Di zaman Melayu, Chetiar adalah komuniti yang paling kaya dengan nilai pelaburan mencecah ratusan juta di seluruh tanah Melayu. Ekonomi Melayu pada kurun ke-19 dan ke-20 secara umumnya dicana oleh Melayu, Cina dan India. Mungkin ramai yang beranggapan orang Cina sebagai kaum yang paling maju dan mempunyai kedudukan ekonomi paling kukuh. Tapi di sebalik kejayaan mereka, pada awalnya didorong oleh bantuan kaum India khususnya komuniti Cetiar. Boleh dikatakan ramai taiku Cina di zaman Malaya pernah berhutang dengan orang India. Tapi kenapa bukan dengan bank British atau tak ada ke orang yang mampu bagi pinjaman? Ketika zaman Malaya, bank-bank Eropah tidak menyediakan pinjaman kewangan yang berjangka panjang manakala pihak yang mampu menawarkan pinjaman pada ketika itu juga sangat terhad oleh itu mendapatkan pinjaman daripada golongan chettiar menjadi pilihan yang terbaik komuniti chettiar wujud sejak dari zaman pemerintahan kerajaan chola di india dan mula menjalankan perniagaan sebagai peminjam wang sejak kehadiran british pada permulaannya chettiar hanya fokus perniagaan mereka di sekitar madras dan bila british mula memperketatkan undang-undang di Madras demi mendominasi perniagaan yang sama ini telah mendorong komuniti Cetiar untuk mengembangkan perniagaan mereka ke Asia Tenggara. Apabila komuniti Cetiar tiba di Malaya sekitar abad ke-19, mereka membawa satu perkara yang sangat jarang kita dengar pada masa itu. Dengan modal tunai yang sangat besar, rangkaian kewangan yang teratur dan sistem pemberian pinjaman yang jauh lebih fleksibel berbanding dengan bank British. Dan disinilah bermulanya pengaruh pengaruh besar mereka. Pelanggan Cetiar bukan setakat rakyat biasa atau ahli politik, malah hingga ke golongan bangsawan. Semua ini ada direkodkan dalam dokumen Her Majesty Supreme Court of the Strait Settlement dari tahun 1808 hingga ke 1884. Namun peranan dominan komuniti Cetiar lenyap pada era perudukan Empire Jepun. Pihak Jepun telah mencetak mata wang mereka secara berlebihan. Ini menyebabkan inflasi yang amat dahsyat dan semua transaksi wajib menggunakan mata wang Jepun. Para penghutang pula telah mengambil kesempatan ini untuk menuntut dokumen pinjaman wang termasuk geran tanah yang telah dicagakan setelah melansaikan hutang mereka dengan duit pokok pisang. Selepas tewasnya tentera Jepun di tanah Melayu, pihak British tidak mengiktiraf mata wang ini dan pada ketika itu dianggarkan komuniti CTR mengalami kerugian sebanyak 120 juta street dollar. British kemudiannya mewujudkan jawatan kuasa kemusnahan perang untuk menilai kerugian di tanah Melayu tapi malangnya bayaran yang diterima oleh komiti Cetiar tidak setimpal komiti Cetiar membuat bantahan tapi disebabkan banyak dokumen bukti telah musnah semasa perang Jepun, isu ini gagal diselesaikan. Komuniti CTR makin tertekan apabila Akta Pemberi Pinjam Wang diperkenalkan pada tahun 1951. Oleh kerana hilang keyakinan, pada tahun 1957, sebilangan besar komuniti CTR telah menjual harta mereka dan pulang ke India.